Ini anjing pintar. Nama dia Mani. Saya ialah tuan dia, Syafiq. Hey, Mani. Siapa buka kau macam tu? Tengok, dia sangat cute. Dia aja. Saya beli dia di Singapura. Kurang-kurang $1,000. Dia gemar memain patung. Atoy, atoy, jangan gigit. Jangan gigit patung aku. Nah, dia memang suka patung. Dia anjing sangat luar biasa. Dia sangat pintar. Tinggulah. Ini rumah saya. Ayo, jatuh lagi. Ini ikan. Ini handphone saya, Galaxy S2.